الحمد لله الحمد لله حمد الحامدين وحمد الشاكرين وحمد الذاكرين وحمد الناعمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه والصلاة والسلام على سيدنا محمد الرحمة المهداة والنعمة المسداة وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اما بعد yang dihormati tuan pengerusi tuan ahli jawatan kuasa, tuan-tuan, puan-puan, kaum muslimin, muslimat. Alhamdulillah. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. atas segala nikmat anugerah kurniaan yang Allah Subhanahu wa taala limpahkan kepada kita kenikmat yang paling utama, nikmat yang paling besar adalah nikmatul iman. Alhamdulillah juga kita diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala di saat ramai orang masih terlena di dalam tidur Tapi Allah subhanahu wa ta'ala telah beri taufik kepada kita Untuk berada di rumah Allah subhanahu wa ta'ala Menjadi tetamu Allah subhanahu wa ta'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tawadda'a fa ahsana wudhu'ahu, thumma atal masjid." ka nazairon lillah wa haqqun 'alal mazuri an yukrima za'irah. Sesiapa yang berwudu kemudian sempurnakan wudunya kemudian mendatangi masjid maka sesungguhnya dia telah berziarah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ia menziarahi Allah Subhanahu wa ta'ala baitihi di rumahnya wa haqqun 'alal mazuri an yukrima za'irah. Ya, dan sudah tentu ya, yang diziarahi yaitu Allah Subhanahu wa taala memuliakan hamba-hamba yang menziarahinya. Dan Allah apabila memuliakan seorang hamba, maka tiada balasan daripada kemuliaan yang Allah beri melainkan memasukkan hamba tersebut di dalam rahmat di dalam syurganya. Amin, amin ya rabbal alamin Baiklah tuan-tuan dan puan-puan Kita Telah masuk pada bulan Syakban Dan bulan Syakban Termasuk daripada bulan Yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kemuliaan ini akan nampak apabila kita melihat kepada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana Allah Subhanahu wa taala yatajalla bi ala ibadihi fi hadha ash-shahr Allah bertajalli kepada hamba-hambanya dengan rahmatnya pada bulan ini Nah, maka di antara keutamaan daripada bulan Syaban adalah ya, pertama Allah Subhanahu wa taala merubah memindahkan kiblat daripada Baitul Maqdis kepada Al-Masjidil Haram. Tahwilul Qiblah. Ya. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam solat ya menghadap Baitul Maqdis kemudian selepas berhijrah daripada Mekah dan menuju Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selama 17 bulan atau 18 bulan masih solat menghadap Baitul Maqdis ya dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berharap berkeinginan apabila Allah memindahkan qiblat daripada Baitul Maqdis kepada Masjidil Haram sehingga banyak kali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membolak-balikkan pandangan ke langit dengan harapan Allah Subhanahu wa taala memindahkan qiblat sehingga kalau di Mekah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya boleh sebab Rasulullah suka apabila Kaabah kiblat ni menghadap Baitul Haram sehingga apabila di Mekah supaya dapat dua-dua kiblat, -dua maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadikan Baitul Maqdis di hadapan, maknanya Rasulullah solat di belakang Kaabah sehingga menghadap Kaabah dan juga menghadap Baitul Maqdis. tetapi di Madinah tak boleh nak gabungkan antara menghadap Kaabah dengan menghadap Baitul Maqdis. Sehingga keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk supaya Allah memindahkan qiblat kepada masjidil haram makin kuat maka Allah Subhanahu wa taala pun mengikuti keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan untuk berpindah qiblat daripada Baitul Maqdis kepada Al-Kaaba atau Al-Masjidil Haram qad narataqalluba wajhika fis-samaa'i falanawlianaqa qiblatan tardaha kami telah melihat wahai Muhammad taqallubuka fis sama yani engkau membolak-balikkan wajah banyak menengok ke langit ya sallan waliyannaka qiblatan tardha maka kami pasti akan mengarahkan ya wajahka qibla falan waliyannaka qiblatan tardha maka kami akan menghadapkan kamu kepada kiblat yang engkau ridai dan ini menunjukkan kepada Rahmat ataupun kepada kasih cinta Allah subhanahu wa taala kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun memang Rasulullah tak pernah memohon kepada Allah ya Allah pindahkan Kaabah, pindahkan kiblat. Tetapi dalam hati Rasulullah ada keinginan, ada kehendak. Ha, maka melihat kehendak kekasih Allah subhanahu wa taala untuk uh, solat menghadap baitul Haram maka Allah Subhanahu wa taala pun mengabulkan kehendak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, maka Allah memilih bulan Syaban untuk perpindahan kiblat daripada Baitul Maqdis kepada Masjidil Haram tentu ada hikmah. Dan ini tentu juga menunjukkan kepada kemuliaan yang ada pada bulan Syaban. Kemudian ada apa juga pada bulan Syaban ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya Ayyu sawmin afdalu ba'da Ramadan? Ya Rasulullah, apa puasa yang paling afdal selepas Ramadan? Ola syahr Syaban li ta'zimi Ramadan. Puasa Syaban Maknanya di antara puasa yang paling mulia selepas Ramadan adalah puasa Syakban. Kenapa? Li Ramadan. Kerana berpuasa Syakban ni bertujuan untuk mengagungkan memuliakan Ramadan. Sebab kita bulan Syakban berpuasa maknanya kita nak persiapkan diri untuk dapat menyambut Ramadan dengan bersungguh-sungguh. Itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak didapati berpuasa lebih banyak selain daripada Ramadan melebihi bulan Syakban. Ya, sehingga Sayyidina Usamah bin Zaid radhiyallahu anhuma suatu ketika bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, lam araka tasumu fi syahrin minasy shuhur, ma tasumu fi Syakban?" Wahai Rasulullah, aku tak pernah melihat engkau berpuasa di bulan-bulan lain lebih daripada engkau berpuasa pada bulan Syaban. Ya ni apa sebab? Qala <tuk> zalika syahrun yaghfalu anhu an-nas baina Rajab wa Syaban, baina Rajab wa Ramadan. Wa fihi turfa'ul a'mal wa ana uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sa'im Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjawab sebab apa sebab bulan ini adalah bulan yang ramai orang lalai atau dilalaikan oleh banyak orang. Apa sebab? Sebab dia berada di antara dua bulan besar, dua bulan mulia yaitu antara Rajab dan Ramadan. Sehingga orang melalaikan Syaban. Oleh sebab apa? Sebab mereka mungkin mencari kemuliaan yang ada pada bulan Rajab, mencari kemuliaan yang ada pada bulan Ramadan dan mereka melalaiakan bulan Sya'ban. Maka aku berpuasa supaya aku tercatat sebagai orang-orang yang sentiasa mengingat Allah di saat ramai orang yang lalai kepada Allah Subhanahu, Subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fihi turfa'ul a'mal" fa ana uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim. kerana bulan ini juga bulan di mana Allah ataupun amal-amal hamba selama satu tahun diangkat diperlihatkan kepada Allah Subhanahu Subhanahu wa taala wa ya. raf'ul a'mal dan amal ni amal hamba ini diangkat ada yang diangkat tiap-tiap hari tiap minggu kemudian ada yang dalam satu tahun sekali yang tiap-tiap hari ya, dalam riwayat yakni pada solat subuh dan solat asar ta'aqabu fikum malaikatun bil laili wa malaikatun bin nahar. ya bergiliran datang kepada kamu malaikat di waktu malam dan malaikat di waktu, waktu malam dan malaikat di waktu uh, siang hari Nah apabila malaikat yang ya yang maknai pergantian itu ada pada di solat subuh dan asar pada solat subuh dan pada solat asar. Ya, maknanya pada solat subuh ni ada dua malaikat malaikat yang siang malaikat yang malam ya, berjumpa pada solat subuh. Kemudian malaikat malam ya, Selepas solat subuh mereka balik. Kemudian Allah Subhanahu wa taala bertanya, "Kaifa taraktum ibadi?" Bagaimana keadaan hamba-Ku di saat kamu tinggalkan mereka? Ya. Malaikat berkata, "Ya Rabbana, jainahum, atainahum wahum yusallun, wa taraknahum wahum yusallun." Ya Allah, kami datang kepada mereka, mereka tengah solat. Kami tinggalkan mereka, mereka juga tengah solat. Ya. Jadi apa? Sebab dia datang solat subuh. Nanti dia balik solat asar. Ya, maknanya jadi mereka meninggalkan hamba-hamba Allah dalam keadaan solat, meninggalkan juga dalam keadaan solat. Yang giliran solat asar pun macam tu juga. Ditanya oleh Allah kaifat kaifat taraktum ibadi. Bagaimana kamu meninggalkan hamba-hambaku? Mereka menjawab Ya Rabbana atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Maknanya mereka melapor kepada Allah bahawa hamba-hambanya berada di dalam keadaan solat. Kemudian yang diangkat pada setiap minggu yaitu pada hari Kamis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak berpuasa pada hari Isnin dan hari Kamis. Kemudian ditanya, "Kenapa berpuasa hari Isnin dan hari Kamis ya Rasulullah?" Qala, "Ammal Isnin adapun hari Isnin Fadhalika yaumu wulid, Fadhalika yaumu wulid tufi ha? Kerana Hari Isnin adalah hari Aku dilahirkan Fadhalika yaumu ulid tufi Fa'ana fa asumu Syukran lillah Maka aku berpuasa Pada hari Isnin Ya untuk mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, nikmat kehidupan yang Allah Subhanahu wa taala yang Allah beri kepada aku. Adapun hari Kamis oleh sebab apa? Fihi yurfa turfaul a'mal. Kerana hari Kamis itu hari di mana amal yang satu minggu itu diangkat kepada Allah Subhanahu wa taala dan saya suka apabila amal aku diangkat aku dalam keadaan berpuasa. Kemudian amal diangkat tiap-tiap tahun yaitu pada bulan Nah, maka Allah pilih bulan Syakban untuk mengangkat amal Ini menunjukkan juga kepada keutamaan bulan Syakban Maka Rasulullah banyak berpuasa pada bulan Syakban Kerana apa? Kerana Rasulullah kata Aku suka amal aku diangkat Ya, Kepada Allah Aku dalam keadaan berpuasa nah, Maka ini juga Tuan-tuan dan puan-puan anjuran kepada kita untuk kita membanyakkan puasa pada bulan Syakban ya sebab ini juga akan menjadi persiapan bagi kita untuk menyambut bulan Ramadhan sebab kalau kita dah terbiasa puasa pada bulan Syakban Ramadhan masuk puasa pada bulan Ramadhan akan terasa ringan sebab kita dah terbiasa apabila terasa ringan kita boleh menikmati ibadah puasa tersebut sehingga kita boleh bersungguh-sungguh dan kita boleh berjaya mendapati malam Lailatul Qadar, berjaya mendapatkan ampunan dosa daripada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada bulan Syaban ini juga ada satu malam yang yang dinamakan Lailatul Nisfi min Syaban. Malam Nisfu Syaban. Baik. Ada apa malam Nisfu Syaban ini? Pertama banyak hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh ramai sahabat berkenaan dengan kemuliaan malam nisfu Sya'ban. Walaupun mungkin di antara hadis-hadis ini ada yang dhaif dan lain sebagainya, ada yang mungqati, ada yang uh, sangat sanad terputus. Tetapi kaedah di dalam ilmu hadis menyatakan bahawa Satu hadis apabila diriwayatkan daripada banyak jalur ya diriwayatkan oleh ramai perawi itu akan menguatkan sanat hadis tersebut sehingga darjat hadis itu naik menjadi hasan li ghairihi ya bahkan sebahagian daripada hadis-hadis tersebut pun disahihkan oleh al-Imam Ibnu Hibban baik Pertama, di antara hadis-hadis yang paling penting diperkenaan dengan malam nisfu syaban adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dan Imam Ibn Hibban daripada Sayyidina Mu'az bin Jabal radhiyallahu anhu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal yattali'u Allah ila 'ibadihi aw ila khalqihi lailatan nisfi min sya'ban wayaghfiru li jami'il khalqi illa li musyrikin wa musyahin Allah Subhanahu wa ta'ala melihat kepada semua hamba-hambanya semua makhluknya pada malam nisfu sya'ban fayaghfiru li jami'il khalqi maka Allah beri pengampunan kepada semua hamba-hambanya kecuali musyrik dan musyahin kecuali dua orang yaitu orang yang musyrik yaitu yang memang dia tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ya yang kedua adalah musyahin musyahin ini siapa musyahin adalah orang munafik yang sentiasa menebar kebencian permusuhan di antara orang-orang yang saling mengasihi maka ini tidak termasuk di dalam orang-orang yang mendapat keampunan pada malam nisfu sya'ban Kemudian ada makna lain yang disebutkan oleh Al Imam Ibn Al Athir di dalam Al Gharib An Nihayatu Fi Gharib Al Hadis dia kata bahawa Al Mushahin adalah Al Muadi, yaitu orang-orang yang bermusuhan, orang-orang yang saling membenci. Ya, maka ini juga tidak termasuk di dalam orang-orang yang akan mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala pada malam Nisfu Syaban. Hadis ini disahihkan oleh Imam Ibn Hibban. Ya, walaupun Imam Ibn Hibban dia agak longgar sedikit, agak apa di dalam mentasih. Paling setidaknya hadis ini adalah hadis yang hasan. Tapi dikuatkan oleh hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As. Jadi Sayyidina Mu'as meriwayatkan hadis. Diriwayatkan juga oleh Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhumah dengan lafaz yang serupa seumpama yatlu Allahu ila ibadihi li jami'i ibadihi lailatan nisfi min sya'ban fayuziru li jami'il khalqi illa lil mushrik wa li qatil nafsin nah, tapi ada perbezaan sedikit di dalam di dalam lafaz hadis sayyidina Abdullah bin Al Amr ibn al-As berkata sesungguhnya Allah melihat kepada hamba-hambanya pada malam nisfu sya'ban dan mengampuni bagi seluruh hamba-hamba kecuali dua orang yaitu orang yang musyrik. Kalau ini sama dengan hadis yang pertama. Wa qatil nafsin dan orang yang membunuh tanpa eh bi ghairi haq tanpa kebenaran. Nah, maka ini juga tidak termasuk di dalam ampunan Allah Subhanahu, Subhanahu wa ta'ala. Baik hadis ini walaupun para ulama kata hadis dhaif tetapi dikuatkan oleh hadis yang pertama. Kemudian dikuatkan juga oleh hadis yang diriwayatkan daripada Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani dan Imam Ahmad daripada hadis Abu Musa Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qol sama juga yattali'u Allah ila ibadihi yawm lailatan nisfi sya'ban Allah memandang melihat kepada hamba-hambanya pada malam nisfu sya'ban fa yaghfiru li ibadihi illa li Maka Allah mengampuni semua hamba-hambanya kecuali bagi orang musyrik dan orang yang qati'ur rahim. Nah, di sini yang ketiga, orang-orang yang memutuskan tali silaturahim. Ya, tali silaturahim. Ya, itu tidak termasuk di dalam ampunan Allah Subhanahu Subhanahu wa taala. Nah, ada hadis lagi juga diriwayatkan oleh Makhul Asyamit Tabi'i daripada Abu Al-Khashan radhiyallahu an juga sama. Ya, diriwayatkan juga daripada uh, al, uh, Uthman ibni Abil As radhiyallahu anhu. Diriwayatkan juga daripada Sayyidah Aisyah. Diriwayatkan juga daripada Sayyidina Abu Bakar As Siddiq radhiyallahu anhu. Ya, tetapi lafaz hadis Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu anha bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innallaha ta'ala yanzilu ila sama'id dunya lailatan nisfi min sya'ban fayaghfiru li aktsara min adadi sya'ril ghanam aw sya'ril kalbi Allah Subhanahu wa ta'ala turun yakni rahmatnya pada ya uh, malam nisfu sya'ban ke dunia ke langit dunia dan mengampuni hamba-hambanya sebanyak rambut-rambut kambing yang ada di dunia ini. Ha, dan hadis serupa juga, seumpama juga diriwayatkan daripada Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Maknanya apa? Banyak hadis-hadis berkenaan dengan keutamaan Lailatul Nisfi min Sya'ban. Ya. Walaupun sekali lagi Beberapa hadis tersebut adalah hadis yang daib Tetapi para ulama bersepakat bahawa hadis daib dapat diguna, diamalkan di dalam fadilah-fadilah amal ya, Selama hadis tersebut tidak maudhu' atau tidak daib jiddan Daib jiddan ini memang dia daib teruk sangat Itu memang tak dapat diamalkan Tapi kalau dia daib sederhana Dikuatkan oleh riwayat-riwayat lain Terangkat darjatnya menjadi hadis yang hasan li ghairihi. Nah, itulah sebab Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hambali ya, Ibn Rajab Al-Hambali berkata Oleh sebab kemuliaan-kemuliaan Yang ada pada malam Nisfu Syakban Yang dijelaskan di dalam hadis-hadis yang banyak tadi Ramai tabi'in Ulama-ulama tabi'in Terkhusus ulama-ulama tabi'in di Syam ya, Syam itu di mana? Uh, Damsyik, Syria, Lebanon, Jordan, Palestin, itu masuk dalam wilayah Syam. Nah, ulama-ulama tabi'i Syam itu menghidupkan malam-malam nisfu Syaban. Mereka beribadah bersungguh-sungguh, solat, baca Quran, banyak zikir, banyak berselawat. Ya. Ha? Mereka beribadah lebih daripada malam-malam lainnya. Nah daripada merekalah orang-orang mengambil, ya mengambil, uh, menghidupkan malam nisfu Syakban. Menghidupkan malam nisfu Syakban ni maknanya apa? Kita beribadah, kita hidupkan, kita makmurkan dengan ibadah. Tambah ada dengan solat. Walaupun memang tak ada nama solat nisfu Syakban tak ada. Solat saja, solat mutlak, solat sunnah tak masalah. Tapi kita kita tujuan apa untuk nak menghidupkan malam ini ya dengan banyak berzikir banyak baca Quran banyak bersalawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam sebab apa sebab malam ini Allah bertajalli kepada hambanya dengan maghfirah dan rahmat dengan ampunan dan rahmat ya nah, maka tidak masalah ya menghidupkan malam-malam tersebut dengan kebaikan-kebaikan, solat, bahkan baca yasin dan lain sebagainya tak masalah. Yasin adalah Al Quran. Ya, membaca yasin, membaca Al Quran dan tak ada larangan daripada Rasulullah Sallallahu ya. Alaihi Wasallam. Kemudian Sayyidina Abdullah ibn Amr, maaf Abdullah ibn Umar ibn Al Khattab radhiyallahu anhu dia menyatakan bahawa ada lima malam yang doa diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada lima malam yang apabila seorang hamba berdoa maka doanya akan diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak tertolak. Apa malam-malam tersebut kata kata Sayyidina Abdullah bin Amr Abdullah bin Umar. Ya. Abdullah bin Umar kata ada lima malam yang doa itu tidak tertolak. Ha? yang pertama adalah <tul> malam Lailatul Qadar. Yang kedua malam Jumaat. Yang ketiga malam nisfu sya'ban. Ha? Yang keempat malam Eid, Aidul Fitri atau dan Aidul Adha. Nah, maka lima malam ni kata Sayyidina Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu adalah anhumah adalah malam-malam yang mustajab. Nah, maka ini di antara keutamaan kemuliaan bulan Syaban yang tak boleh kita lalaikan. Nah, kemudian di antara keutamaan bulan Syaban adalah bulan Syaban adalah bulan berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana apa? Kerana pada bulan ini Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat di dalam Al-Qur'an yang memerintahkan kita untuk berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan bersalam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa nah, ini ayat perintah kepada ayat perintah kepada kita untuk berselawat ke atas Rasulullah dan bersalam. Ini ayat ini kata para ulama diturunkan pada bulan Syakban. Nah, maka ini menandakan bahawa Bulan ini adalah bulan yang mesti kita pebanyak untuk berselawat ke atas Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah, yang mana selawat ini seperti kata Syeikhul Masayikhina Sayyid Muhammad Alawil Maliki termasuk daripada ibadah yang termulia. Apa sebab? Ya? Di antara ibadah yang termulia berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Sebab kita lihat semua perintah-perintah ibadah dan lain sebagainya Allah perintahkan tapi Allah tak buat, tapi kalau perintah selawat, Allah perintahkan kita untuk selawat tapi Allah terlebih dahulu berselawat dan para malaikat berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas itu Allah perintahkan kepada kita ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya, kalau aqimus wa atuz zakat. Allah perintahkan kepada kita berhaji, Allah perintahkan kepada kita. Tapi kalau salawat ke atas Rasulullah, Allah berselawat, Allah beri contoh kepada kita, malaikat beri contoh kepada kita untuk berselawat, baru Allah perintahkan kepada kita, ya ayyuhalladzina amanu wa hayya orang-orang yang beriman, berselawatlah ke atas Rasulullah dan bersalamlah. Nah, itulah sebab para ulama kata Ibadah yang pasti diterima oleh Allah adalah apa? Adalah salawat. Itu pasti diterima oleh Allah Subhanahu Subhanahu Wa Taala. Oleh sebab apa? Oleh sebab apa? Imam kita di dalam bersalawat adalah Allah dan para malaikat. Yang kedua, salawat ini maknanya apa? Kita berdoa untuk kekasih Allah, bukan untuk diri kita. Mungkin kalau kita memohon untuk diri kita Allah beri atau Allah tak beri. Tapi kalau kita memohon untuk kekasih Allah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pasti Allah terima. Nah itulah sebab banyak hadis hadis, -hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyatakan keutamaan daripada bersalawat ke atas Rasulullah. Di antaranya adalah apa? Man sallallahu alaihi wa hidatan sallallahu alaihi biha ashra. Sesiapa yang berselawat ke atasku satu kali Allah akan berselawat ke atasnya sepuluh kali Apa selawat daripada Allah? Selawat daripada Allah adalah rahmat As-salatu minallahi rahmah Selawat daripada Allah adalah rahmat Bayangkan tuan-tuan dan puan-puan Satu selawat daripada Allah satu rahmat daripada Allah itu dapat mencukupi semesta alam. Apatah lagi sepuluh selawat, sepuluh rahmat. Satu selawat tu satu rahmat tu dapat mencukupi semesta alam. Dapat meliputi semesta alam. Apatah lagi sepuluh selawat daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa man shalla alaihi asran sallallahu alaihi mi'atan. Siapa yang selawat ke atasku sepuluh kali, maka Allah akan berselawat ke atasnya seratus kali. Subhanallah. Nah, hari Jumat adalah hari di mana kita diperintahkan oleh Rasulullah SAW sallallahu alaihi wasallam untuk banyak berselawat. Sallallahu alaihi wasallam. Di antara keutamaan selawat juga adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi daripada Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu annahu qala Ibn Ka'ab berkata kepada Rasulullah, Ya Rasulullah, ini uktirus salata alaik. Ya Rasulullah, saya banyak bersalawat ke atasmu. Maka berapa masa yang akan aku khususkan, aku gunakan untuk nak bersalawat ke atasmu, Ya Rasulullah. Rasulullah, Rasulullah sabda, Masyikta, terserah kamu, kamu nak bersalawat berapa berapa banyak. Berapa masa kamu gunakan untuk bersalawat. Akhirnya Sayyidina Ubay bin Ka'ab kata, as ya Rasul. Kalau macam tu ya Rasulullah, sepertiga masa aku akan kugunakan untuk bersalawat ke atasmu. Kata Rasulullah, ta, terserah kamu, terpulang kepada kamu. Fa'in zidta, fahuwa khairul lak. Kalau kamu tambah, baik lagi baik bagi kamu. Bukan bagi aku, bagi kamu kata Rasulullah. Akhirnya saya ubah buka Kalau macam tu ya Rasul, aku akan bersalawat separuh masa. Sayyidina Rasulullah kata, ta terpulang kepada kamu. Fa in zitta tapi apabila kamu tambah jika kamu tambah ya, lagi baik bagi kamu. Itu lebih baik bagi kamu. Ya Rasulullah kalau macam itu 2 per 3 Masya Allah, tawar menawar dengan Rasulullah Tapi tawar menawar dia dia naikkan Kalau kita tawar menawar Biasanya kita turunkan Kalau ini dinaikkan Kalau macam itu ya Rasulullah 2 per 3 masa aku gunakan untuk bersolawat ke atasmu Kata Rasulullah Masyidah terpulang kepada kamu terserah kamu. Fa in zitta fa huwa khairul lak. Tapi kalau kamu tambah lebih baik lagi bagi kamu. Maka dia kata idzan aj'alu laka salati Kalau macam tu ya Rasulullah aku akan berselawat ke atasmu sepenuh masa. Semua masa aku akan gunakan untuk berselawat. Maknanya di lain daripada kewajipan-kewajipan ini. Maka apa jawapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Idzan tukfahamuka wa yughfar dhanbuka. Jika itu kamu buat, maka apa yang kamu nak Allah akan berikan. Maknanya Allah akan cukupkan. Ya. Wa yughfar dzambuk dan dosa-dosamu akan diampunkan oleh Allah Subhanahu, Subhanahu wa taala. Nah, maka bulan Syaban kita perbanyak bersalawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Ya, kerana sekali lagi bahawa berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan sentiasa menjadikan kita dekat berhampiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Kemudian banyak lagi keutamaan-keutamaan yang Allah beri di dalam di dalam bulan Syaban ya di antaranya tadi tahwilul qiblah kemudian lailatul nisfi min kemudian As-salat ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sya'ban juga oleh para salafus saleh dinamakan sebagai Syahrul Quran. Ya, syahr bulan di mana banyak membaca Al-Quran. Ya, sebab apa? Sebab bulan ini sekali lagi memuliakan bulan Sya'ban adalah memuliakan bulan Ramadhan. Sebab memuliakan bulan Syakban itu maknanya kita hidupkan bulan Syakban itu maknanya kita mempersiapkan diri untuk menyambut bulan Ra bulan Ramadan. Ya. Di mana bulan Ramadan adalah bulan yang Allah Subhanahu wa taala hantar kepada kita untuk membawa banyak kurniaan, anugerah, nikmat dan rahmat. Maka sesiapa yang bersungguh-sungguh ya Berpuasa pada bulan Ramadan dia akan berjaya mendapatkan Anugerahan, kurniaan dan uh, ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi untuk kita nak berjaya mendapatkan semua tu mestilah kita persiapkan diri ya. Seperti mana kita kalau kita nak menang misal dalam uh, dalam apa? Dalam sukan dan lain sebagainya, itu berbulan-bulan kita persiapkan diri, berlatih, bertrain dan lain sebagainya. Supaya apa? Supaya kita boleh memenangkan Nah, ini yang kita menangkan bukan nak dapatkan piala tapi nak dapatkan Lailatul Qadar, dapatkan ampunan daripada Allah, dapatkan pembebasan daripada api neraka. Ya, dapatkan rahmat, dapat banyak-banyak ya, hadiah-hadiah uh, dan anugerah-anugerah daripada Allah Subhanahu, Subhanahu wa taala. Nah, itulah sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, puasa bulan Sya'ban adalah puasa yang paling mulia setelah bulan Ramadan sebab berpuasa bulan Syaban ini maknanya kita memuliakan bulan Ramadhan. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan yang dikasihi Allah Subhanahu wa taala, intinya adalah kita hidupkan bulan Syaban dengan beragam kebaikan salat terkhusus pada malam nisfu Syaban kita hidupkan ya kemudian banyak membaca Al-Qur'an banyak berselawat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sehingga kita keluar daripada Syakban masuk pada bulan Ramadan hati dah bersih ya hati dah bersih hati dah suci sehingga kita menjalankan ibadah puasa itu terasa ringan sebab kalau hati dah bersih dia akan dapat merasakan nikmat-nikmat daripada ibadah Ya, hati bersih itu maknanya hati itu dah sihat. Kalau dia disehat, dia boleh menikmati ibadah, menikmati puasa, menikmati Al-Quran. Tapi kalau hati ini masih kotor, kotor dengan apa? Kotor dengan penyakit-penyakit. Penyakit-penyakit hati itu apa? Ada ria, ada ujub, ada hasad, ada takabur dan lain sebagainya. Nah, semua penyakit-penyakit ini yang akan menghalau hati untuk boleh merasakan kenikmatan daripada solat daripada ibadah, daripada puasa. Sebab apa? Sebab dia sakit. Kita pun kalau sakit, diberi makanan-makanan yang lazat, makanan-makanan yang sedap pun terasa pahit. Sebab apa? Sebab kita sakit. Macam itu juga hati. Kalau hati itu sakit, maka semua terasa pahit. Nak solat pun berat, nak puasa pun berat, nak baca Quran berat, nak berikir pun berat. Itu tanda bahawa hati ini perlu masuk hospital. Perlu masuk apa? Uh, hospital maknanya dia kena diasingkan ya uh, supaya diobati dibersihkan sehingga apabila dah bersih seperti kata Sayyidina Ali bin Abi Talib lau safat qulubukum ma syabi'tum minal Quran Ha, jika hati kamu bersih, mak, maka, kamu tak akan pernah puas dengan membaca Al-Quran. Maknanya tiap kali membaca Al-Quran, akan merasa kenikmatan. Makin baca, makin merasakan kenikmatan sehingga tak pernah puas membaca membaca Al-Quran. Itulah sebab ha, kita lihat para ulama-ulama kita terdahulu, para salafus soleh itu, terkadang kerana saking nikmatnya mereka membaca Al-Quran, tak terasa dalam satu rekaat itu khatam Al-Quran. Ya, Sayyidina Uthman Uthman ibn Affan Tamim ad-Dahri radhiyallahu anhuma baca Al-Quran tu dalam satu rakaat hatam tak rasa sebab apa sebab menikmati ya nah, maka tuan-tuan dan puan-puan ya bulan Syaban adalah bulan yang mesti kita hidupkan kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun menghidupkan bulan ini ya dan ini adalah kesempatan bagi kita untuk mendapatkan berjaya nanti mendapatkan keutamaan-keutamaan bulan Ramadan. Nasallallahu Subhanahu wa taala an yuwaffiqna wa yubarik lana fi Sya'ban wa yuballighna Ramadan. Kita berharap dan berdoa kepada Allah semoga Allah berkati kita pada bulan Sya'ban. Berkati bulan Sya'ban itu maknanya apa? Allah beri taufik kepada kita untuk menghidupkan bulan ini dengan berbagai macam ketaatan ibadah, baca Quran, zikir dan lain sebagainya wa yuballighna ramadan dan dan kita juga berharap semoga Allah Subhanahu wa taala hantarkan kita sampaikan kita kepada kepada bulan Ramadan sehingga kita tergolong dalam orang-orang yang dapat ampunan, dapat Lailatul Qadar, dapat aa, pembebasan keselamatan daripada api neraka. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum ja'alana Allahu wa iyyakum minal ladzina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.